Okey, kita berjumpa lagi. Di video sebelum ni, kita dah buat function untuk kita add data daripada user input dan juga macam mana kita nak showkan data yang ada dalam database. So, hari ni kita akan buat function untuk update. Okey, untuk kita buat function update ni, dekat tepi ni, column yang last ni kita akan nanti tambah untuk link update untuk setiap row ni. Jadi nanti bila klik je link update tu, dia akan pergi ke homepage ni juga, dan di belakang dia akan dihantar ID untuk data yang kita hendak update. Okey, yang pertama kita akan tambah link. Jadi dekat kolom ni kita tambah satu lagi kolom, iaitu namakan dia action, dan dia punya TD dia kita letak link, iaitu HTML punya A tag. Dia punya href dia index.php id equal to, ok, id ni kita akan ambil daripada database. So cara untuk kita tulis value dia, pembuka dan penutup PHP, echo result kotak apostrophe tak ya. Yang pertama tu dia punya index dia, so kita panggil $i, kotak seterusnya baru apostrophe, dan juga nama kolom yang kita nak panggil. So dalam ni ID tu saya bagi nama ID. So dekat sini saya letak nama dia ID lah. Jadi dekat dalam ni kita akan letak update, save, dan kita refresh. Ok, sekarang kita dah ada link untuk update. Dan link ni kalau kita buka, di belakang dia akan passing ID untuk data yang kita klik, dia punya link tu lah. Ok, sekarang kita nak show data yang dah sedia ada berdasarkan ID yang dihantar. So, dekat sini, kat bawah ni kita akan run SQL. So, PHP pembuka penutup SQL equal to select all from apostrophe, nama table, produk. Ok, yang ni kita akan letak where, di mana ID sama dengan nama kolom pun saya suggestkan kita letak apostrophe juga, sama dengan apostrophe pembuka penutup string. Dalam dia kita akan tulis get kotak apostrophe ID. So kat sini kita tutup. Yang seterusnya, query sama dengan on prepare. Dalam dia kita masukkan SQL syntax kita tadi. Lepas tu query execute, and then result equal to query fetch. Ok, bracket penutup. Kita akan print R result. Ok, bila kita reload, ok, sekarang kita dah dapat result untuk ID satu ni lah. Kalau kita tekan yang iPhone S, result yang keluar ialah iPhone S lah. So sama dengan yang lain. Jadi data yang keluar ni dia akan based on ID yang dihantar. So bila data tu kita boleh nampak di URL ni,
ia dipanggil method get. So data yang dihantar ni ialah dalam bentuk get method. Jadi sekarang kita dah dapat dia punya data. So kita hanya perlu show balik ke dalam kita punya form lah. So dekat sini saya akan buat condition if else sebab saya nak asingkan yang formnya ni dia akan hantar ke index ke insert process. So sekarang kita akan buat update process. So dekat sini kita akan buat condition untuk ubah sikit dia punya URL ni dan juga button ni nama submit kepada update. Okay, jadi dekat sini saya cut, saya tulis pembuka penutup PHP. Maaf, salah. Okay, echo dalam bracket is set get ID. Okey, ini bermakna kalau ID ni disetkan ataupun wujud, so dekat sini kita akan tulis dia punya URL dia ialah update underscore process.php. Selain tu, dia akan pergi ke insert underscore process.php. Okey, ini cara kita nak tulis if else tapi dalam bentuk satu line saja. So dia punya structure dia ialah bracket, lepas tu ada question mark, ada double dot dan juga penutup. So dalam ni ialah condition. Jika condition ni true, dia akan keluarkan apa yang dekat sini. Sebab tu kalau salah, dia akan keluarkan apa dekat belakang ni. Okey, itu cara structure dia lah. Jadi dekat sini, kita boleh copy paste dekat sini dan yang ni kita ubah kepada update. Kalau selain tu, dia akan jadi submit. Okey, so kita save dan kita refresh. Okey, dia dah berubah update. Dan kalau kita inspect element, kita tengok dekat URL dia dah jadi update underscore process.php. Kalau kita padam value di belakang, so tak ada get ID tu, kita enter. Dekat sini kalau kita tengok, dia dah jadi insert underscore process.php dan juga button dia dah jadi submit. Okey, yang ni dia bukan error, dia cuma notice sebab dia tak jumpa index ni. Index ni index ni di 43. Oh maaf, undefined index ID. Okey, dia tak jumpa ID, iaitu yang dekat sini. So untuk solvekan dia, kalau kita tak solvekan pun boleh, tapi saya galakkan kita solvekan supaya projek kita tak ada error ataupun notice ataupun warning lah. So kita cuma tambah if is set ID. Jika ID tu disetkan ataupun wujud, so baru dia run SQL punya function. Jadi ni saya hidekan lah. Okay, save. Lepas tu kita run. Dah tak ada lah dia punya notice. So bila kita tekan update, sini berubah jadi update. Okay, sekarang kita nak show value tu ke dalam ni. So untuk kita show value dalam ni, ni result. Okay, ni saya akan ubah lah
data. Sebab apa saya ubah? Sebab saya tak nak dia clash dengan yang atas ni. Atas ni kita dah guna nama result. So bawah ni saya guna nama all data. Yang ni saya boleh padam. Okey, jadi dekat sini kita cuma tambah value equal to S4 trophy. Pembuka dan penutup PHP. Okey, echo all data. Saya rasa terus panggil name. Saya save dan kita reload. Ya betul. So yang bawah ni pun sama. Price value. Dia tak perlukan index yang kat depan sebab dia cuma satu data je. Dia tak lebih daripada satu data. Bila lebih daripada satu data, baru kita akan guna yang ada indeks 0123 tu lah. Jadi dekat sini pembuka penutup PHP, echo result price, penutup quantity value equal to pembuka penutup echo result quantity dan penutup. Save, refresh. Okey, ni ada notice, maksudnya notice ni dia paparkan. Maaf, kita buka lagi satu page. Undefined index price. So dia tak jumpa kita punya price tu. Jadi dekat sini okey, saya salah. Bukan result. All data. Okey, kita save. Kita reload. Okey. Price still ada masalah. Mari kita check dekat database. Price. Okey. Di sini price. Save. So kita reload. Okey. Dah betul dah. Dia still keluar yang notice tu mungkin sebab dia ada cache lah. Jadi sekarang data dah keluar. So sekarang kita nak buat function untuk update proses. Okey, dekat sini saya akan tambah sedikit. Saya akan all data ni saya akan declare dekat as ni. So maksudnya kalau dia tak ada ID ni, dia akan keluar notice lah sebab dia tak jumpa all data punya variable name, price and quantity ni. Jadi dekat sini saya akan declare dia siap-siap supaya kalau dia tak ada send ID, dia still boleh baca all data ni punya variable. So dekat sini saya declare dia. Okay, value dia saya buat kosong. So saya create variable all data. Saya buat dia dalam bentuk array. Jadi sini saya tulis name, value dia price, value dia empty dan quantity value dia empty juga. Okay, save. Jadi beza dia bila kita padam ID ni, bila kita refresh, dia tak ada keluar notice apa-apa dalam ni. Kalau kita tak buat, contohnya saya hide quantity, saya save, saya refresh, dia akan keluar notice tu. So jadi kita kena declare lah untuk lebih nampak supaya notice tu tak ada. Jadi sekarang kita akan sambung. Dia akan hantar ke update underscore process kita punya data. So kita akan create file update underscore process.php. So dia punya code dia hampir sama dengan add.
PHP start. Okay. So insert underscore PHP. Yang ni tak perlu. So kita perlukan require. Kita perlukan database connection. Database, so kita akan require database underscore connection dot PHP penutup. So selepas tu dekat bawah dia, okay, dekat bawah dia kita akan run SQL untuk update. So SQL equal to update apostrophe nama table kita, produk, selepas tu set, okay, nama column, name equal to apostrophe pembuka penutup string. Okay, form ni kita guna method post. So dekat sini $_post, kotak pembuka penutup apostrophe and name. Susah betul nak sebut apostrophe. Name, comma, lepas tu kolom yang kedua price sama dengan sama juga comma di atas tu pembuka penutup string $post, $post, kotak string punya tu yang kedua price. Okay, paste, lepas tu quantity equal to apostrophe pembuka penutup string $_post, kotak array, quantity penutup query SQL. Okay, so dekat bawah ni selepas dia run je update SQL update ni, kita akan redirect dia pergi ke location index.php. So dia akan go back balik ke index.php. So last sekali kita exit. Okay, kita save. Harap-harap tak ada error. So ada lagi satu. Kalau kita tak tambah di belakang ni where, nanti dia akan update semua kita punya data and nanti dia akan update semua data. Jadi kita kena declare dia punya where ni ID mesti sama dengan value apa. So ID ni kita akan passing menggunakan get punya method. Okay, sama macam yang lain, ada apostrophe, sebab tu pembuka penutup string $_get, dalam kotak apostrophe ID. So kita save. Jadi dekat sini kita ada get ID. So dekat form URL ni kita akan tambah juga dia punya get ID. Question mark ID equal to dot $_get kotak sepatu ID. Okay, saya save. Lepas tu kita akan reload. Okay, yang ni yang biasalah, form to add. Lepas tu bila kita klik, kita akan ada untuk update. So dekat sini saya buang smartphone, saya tekan update. Okay, so dekat sini dia dah update jadi Sony saja. So saya tekan lagi update, saya tambah Sony
Ericsson update, dan dekat sini pun berubah. Bila kita tengok dekat browser, bila kita tengok dekat database, dekat sini Sony smartphone, bila kita refresh, dia dah tukar Sony Ericsson. Okey, itu caranya untuk kita nak update data ke database. Okey, dekat sini saya akan tambah sikit supaya kita nampak form tu, beza dia add punya form ataupun update punya form. So dekat sini saya tambah H1. Lepas tu saya copy paste yang if else satu line ni. Kita new line kan dia, kita letak kat bawah supaya nampak teratur. Okey, dia akan echo. Okey, kalau ada ID, dia akan echo update form. So belakang ni kita boleh buang. Kalau selain tu dia akan add form. Okey, kita save dan kita refresh. Okey, sekarang ialah add form. Bila kita klik, dia dah berubah jadi update form. So senang sikit lah kita nak tahu form ni untuk update ataupun add. Okey, kesimpulannya, yang pertama kita tambah link untuk dia passing ID mana yang kita mau update. Selepas kita dah dapat ID dia, kita show balik current data ke form yang dah sedia ada. Lepas tu kita buat update punya proses SQL syntax untuk update. Jadi bila dia dah submit form ini, dia akan update kita punya data. So bila dia dah update, kat sini kita boleh nampak dia akan berubah data itu. Jadi dekat database pun dia dah berubah. So itu cara untuk kita buat update punya function. Jadi setakat sini dulu video saya. So kita akan sambung di video akan datang. Kita akan buat function delete. Function delete dia tak susah agak. Senang je, kita akan tambah link untuk delete. Bila klik, dia akan pergi ke page untuk proses delete punya proses, yang dia akan run SQL punya syntax. Lepas tu nanti kita akan nampak data kita dipadam dari database, dan juga dekat list ni tak akan ada data tu. So kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Jangan lupa like dan share. Okey, sampai di sini dulu video saya. Jangan lupa like, share dan tinggalkan komen anda. Terima kasih. Assalamualaikum.